Alhamdulillah kalau itu kata-kata semangat. Okey. Alright, baiklah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. So, topik pada hari ini yang kita akan selesaikan adalah topik yang terakhir for this semester, which is Java method. Okay. So, in this topic, you should be able to explain the meaning and the use of methods. And we have two types of methods, standard library method and user defined method. And then we have to explain general structure of user defined method, which is start with method name, type and parameter. Okay, and for method we have return types, okay, return value and maybe certain method no return value. Okay, what is the definition of method? Okay, method is a collection of statements that perform some specific task and return the result to the caller. Okay, and method also known as a function. Okay, what is some specific task? Okay, I give one example. Okay, let's say kita nak buat Java program to calculate average. Okay, calculate average of three numbers. Okay, so bila kita buat coding, kalau kita buat coding biasa, calculate average of three numbers. Okay, bila kita, ini adalah main method eh. Ini main method. Okay. Bila kita buat coding, biasanya kita hanya ada satu method je, iaitu main method. Kita tak ada method lain. Satu je, iaitu main method. Tapi bila kita belajar method yang ini, kita ada lebih daripada satu method. Main method ni memang kena ada, dia main. Tapi lepas tu ada method-method lain lagi. Dan method-method lain tu adalah untuk perform some specific task. Okay, some specific task. Okay, apa task dia? Biasanya task ini dia melibatkan proses. Kan kita ada input, proses, output. Okay, so apa yang perlu kita methodkan adalah di bahagian proses. Okay, so macam biasa kita ada input, lepas tu kita ada proses dan kita ada output. So apa yang kita akan methodkan adalah ini. Ha, ini yang kita akan methodkan. Akan di-methodkan, tak tahulah apa bahasa saya ni. Okay, proses itu yang akan kita methodkan. Sama ada proses itu adalah sequence ataupun selection ataupun repetition. Okay, proses dia. Jadi kalau sebelum ni dalam coding biasa kita dah tahu apakah input dia untuk sequence, selection and repetition. Apakah proses dia untuk sequence, selection and repetition? Apakah output untuk sequence, selection and repetition? Okay, tetapi bila kita belajar tentang method ini, dia punya proses ini yang akan kita methodkan. Proses sahaja. Eh, okay, contoh. Saya ambil paling mudah, calculate. Average of three numbers. Okay. So input dia kita tak method kan? Kita buat macam biasa eh. Okay, system dot out dot print enter number one. Okay, lepas tu kita kena buat input statement kan? Num one ataupun saya terus declare dekat depan in num one equal sc.next in. Okay, lepas tu saya nak buat input untuk yang kedua. Okay, input yang kedua iaitu num2. So ini num2 dan seterusnya saya akan buat input yang ketiga. Okay, num3. Okay, so ini adalah input. Saya pindahkan input ni eh. Okay, letak dekat sini. Ini adalah input, bahagian input. Okey, kemudian kita nak masuk dekat bahagian proses.
Okay, proses. Apa proses yang kita akan buat? Kita akan buat average. Average sama juga dengan 6-1 plus 6-2 plus 6-3 and then divide by 3. Okay. Ini soalan sequence yang simple. Eh? Ini adalah proses. So average kita tak declare lagi. 6-1, 6-2, 6-3 semua dah declare. Jadi saya declare average dekat atas ni. Eh? Okay, saya ambil average double lah. Double average. Equal 0. Okay, kemudian dekat sini kita akan divide by 3.0 lah. Kalau tidak kita tak dapat nilai perpuluhan tu. Eh? Kena bahagi dengan 3.0. Sebab bila integer bahagi integer dapat integer. Sedangkan average ini adalah double. So kita letak 3.0. Okay. Proses kemudian output. Okay. Ini output eh. Saya cut dulu. So sama je awak buat sudo code ke, flowchart ke, IPO ke mesti kena ikut input, proses dan kemudian adalah output. Okay. So output kita adalah system.out. Average is okay, tutup plus average. Okay, semicolon. Lepas tu close. Okay. Close ni ada dua close eh. Okay. Close yang pertama, kita kena tahu tengok kat sini. Ini ada open untuk class. Open class. So bila open first kali, close dia adalah last kali. So ini close untuk class. Jadi kalau dalam assignment tu better letaklah komen-komen ni supaya awak tahu setiap satu syntax tu. Okey, manakala ini pula adalah open main method. Jadi bila open main method mestilah di sini kena close. Okey, close main method. Okey, method. Asyik typo je close main method. Okey, bila saya run, saya cuba save dulu eh. Total average. Ini coding biasa. Awak pun tak heran dah coding ni kan. Coding SQL yang sangat simple. Pejam mata pun boleh buat. Okay, tapi kalau siapa coding yang simple ni tak boleh buat, jenuh lah. Oh, saya tersilap letak simbol dot pula eh. Okay. Simbol dia semicolon. Ini colon. So jangan tersilap simbol lah. Kalau kita buat dekat JGrad ni kita tahu dia bagi tahu error, tapi kalau dalam exam kita tulis dekat kertas tak ada siapa nak bagi tahu error kita. Jadi kena practice. Okay, so bila kita run number one contoh saya masuk 4, 6, 9 kan. So dapatlah average yang ni. Sekarang benda ini yang saya sebut tadi. Ini coding biasa dan method ini pun merupakan coding yang asal sahaja. Cuma apa yang kita nak method kan? Okay, yang ni tengok baris kat sini. Okay, proses yang akan dimethodkan. Tak kisahlah proses itu sequence, selection ataupun repetition. Okay, benda ini. Itu yang kita cakap tadi. Dia perform some specific task. Okay, so saya buat komen kat sini ya. Perform some specific. Okay. Specific task. Inilah task dia. Task dia adalah kira average. Okay, inilah tasknya. Okay, boleh? Biasanya dia melibatkan proses yang akan kita methodkan. Ada kerja untuk dia. Okay, jadi bila nak buat method kena identify yang mana yang kita nak methodkan. Dan apa yang kita nak methodkan itu adalah di bahagian proses. Okay, so saya stop sini dulu. Saya tak cerita macam mana nak ubah eh. Cuma nak bagi tahu apa yang dimaksudkan dengan perform some specific task ini. Okay, sekejap lagi baru saya tunjuk macam mana nak ubah eh. Ini baru intro saja. Okay, seterusnya apa advantage untuk method ni? Advantage dia, dia adalah reuse the code without retyping the code. Okay, maksud reuse tu, bila saya buat benda ni tadi, method ni, kalau saya nak kira average, saya tak perlu buat type lagi sekali coding tu. Saya just panggil je. Saya cakap nak average, dia terus keluar average. Okay, itu maksudnya kita tak perlu type average ni, formula ni beberapa kali dalam main method yang sama. Kita boleh panggil je daripada method yang lain. Okay, seterusnya adalah code more readable and easier to debug.
Okey, kenapa easier to debug? Sebab bila benda ni kita pindah dalam method, kalau kesalahan tu berlaku dekat average ni, so pembetulan tu di sini saja. Kalau macam sekarang, ini coding kita sikit, satu page je. Kalau coding kita banyak, panjang dan semua kita letak dalam main method, itu masalah kita nak trace nanti. Okey, seterusnya kita masuk dekat sini. Okey, type of method. Kita ada dua type of method, iaitu standard library method and user defined method. Okey, standard library method ni kita dah belajar sebelum ni. Bukan setakat dah belajar, dah buat, dah pandai, dah tahu guna dah pun. Okey, apa itu standard library method? Kita tengok dekat sini eh. Bila sebut standard library method, dia adalah predefined method which is already built-in method in Java and readily available for use. Okay, dan kita dah pernah guna dah sebelum ni. For example, bila kita nampak read input. Bila input je maksudnya dalam Java dia adalah input statement. Okay, dan kita dah pernah guna next untuk string, next in untuk integer, next double untuk perpuluhan, next boolean untuk untuk boolean, true, false. Okay, inilah standard library method dan kita dah guna dah sebelum ni. Okay, seterusnya yang kita tak pernah buat lagi iaitu return the square root of the specific number. So kalau kita nak buat square root of number, standard library-nya adalah SQRT-A. Kita just guna je SQRT-A. Kalau A kita A kita berapa? 4. So kita dapatlah square root of 4. Okay. Seterusnya adalah untuk power of B. So kalau kita nak buat power, dia adalah method of max eh. Method of max. So kita letak A untuk number itu and B untuk dia punya power. Okay. And then kemudian yang kita dah pernah guna adalah system.out.print itu. Bila print akan ada bracket dekat belakang. Okay, ini untuk print. Dan ini ada juga ditanya dalam exam. Dia suruh kita bagi example of standard library method. Okay, jadi ini adalah contoh-contoh standard library method yang kita readily available for use. Okay. Okay, kalau tengok dekat sini, soalannya adalah, can you identify standard library method used in the above program? So, mana standard library method yang digunakan dekat sini? Iaitu next in, standard library method. Okay, SQRTA, POW A, comma 2, print line, okay, print. Ini adalah contoh-contoh kepada standard library method. Okay. Saya ambil bracket ni lah. Okay. Dia ada bracket eh. Okay. Ini contoh standard library method. Okay. Boleh? Untuk standard library method ada soalan tak? Biasa dalam exam dia akan tanya macam ni je lah. Identify ataupun give example of standard library method. Okay. Jadi ini contoh-contoh dia eh. Ada dekat sini. Kita teruskan lagi dengan part yang susah sedikit iaitu user defined method. User defined method ini adalah predefined Java user defined method. Okay, dan that method is defined by the programmer. Okay, itu perbezaan dia. Kalau standard library method, sekejap, dengar tak? Oh, dengar. Kalau standard library method, dia readily be used. Dia already built in Java. Tapi kalau user define method, programmer yang akan define method tersebut. Who is the programmer? Kitalah yang buat coding ni. Kita yang programmer. Kita yang kena define kita punya method itu sendiri. Okay, pertama sekali, kita kena tahu. Okay, user define method must be defined inside a class. Outside main. So kat mana location dia? Inside class, outside main. Kat mana location dia? Kalau tengok benda ni. Ini open class, ini open main. Okay, dia cakap user define method mesti berada di dalam kelas, di luar method main. Kat mana tu? Kat mana? Kalau saya bagi kat sini A, kemudian dekat sini saya buat B, dekat sini saya buat C. Okay, antara A, B dan juga C, where is the location of user defined method?
Yang mana location user define method A, B or C? B. Yes, very good. B. Okay, B is the location of user define method. Okay, jadi dia berada di luar method main. Inilah di luar sebab method main dah close. Okay, so berada di luar method main tetapi still berada di dalam kelas sebab close kelas dekat sini. Jadi bila you nak buat method, pastikan locationnya adalah di luar method main tetapi di dalam kelas. So dekat sini location dia. Okay. Okay, kita tengok yang seterusnya. Ini adalah contoh yang telah diberikan. Okay. Ini adalah nama kelas. Ini adalah method main. Ini adalah close untuk kelas. Close method main. Okay, sekejap. Bergegar-gegar screen saya. Okay, ini close method main. Okay. Itu close method main. Jadi, method kita yang kita nak buat tu mesti berada di sini. Dan dalam satu coding, tak semestinya ada satu method saja. Kalau yang ni ada dua method. Method one dan juga method two. Okay, dan setiap satu method, dia mesti ada open dan close. Open dan close. Okay. Dan ini adalah dua method. Kat sini, dia akan close kelas. Okay, kat situ dia close kelas. Jadi kita kena kenal kat mana close method main, kat mana close kelas. Okay. Seterusnya. Okay, saya nak bagi tahu tentang two types of user defined method. Okay, ada dua type. Tadi kita dah tahu method ada dua jenis. Satu standard library method. Satu lagi user. Okay, satu lagi adalah user defined. User defined method. Dan dalam user defined method ini, dia ada dua lagi. Iaitu, dia ada dua pula. With returning value dan juga without returning value. Okay. Saya ulang balik, method ada dua, standard library method and user defined method. Dalam user defined method ini kita ada dua, iaitu with returning value and another one is without returning value. Okay, so apa perbezaan with returning and without returning value? Okay, yang ini with without returning value, awak akan guna perkataan void. Jika with returning value, mungkin in, mungkin double, mungkin boolean. Okay. Mungkin juga string. Itu maksud dia. So kalau maksudnya dia without returning any value. Okay. Kita tengok dekat sini. Okay. Ada yang sebut kat sini. User defined method focus on the translating the process. Ini saya sebut tadi. Proses ini yang akan kita methodkan. Okay, bukan input, bukan output tetapi proses. Okay, kita tengok method definition pula. Sebab nak buat method ni mesti ada method definition. Okay, apa itu method definition? Method definition dia akan ada return value type, dia akan ada method name, dia akan ada parameter and body. Okay, tengok general structure of user defined method. Okay, general structure dia adalah bermula dengan return type. So, apa return type dia? Kalau in, kita tulislah in. Kemudian diikuti oleh what is method name. Dan method name biasanya bermula dengan huruf kecil. Method name mesti bermula dengan huruf kecil. Beza dengan class name, dia bermula dengan huruf besar. So, method name compute average. And then kemudian diikuti oleh parameter. Okay, parameter dia ni biasanya adalah variable ataupun input dekat dalam method tersebut. Okay, input ataupun variable dalam method tersebut.
Kemudian jangan lupa dengan ada open dan juga close curly bracket. Okey. Contoh saya tunjuk dekat coding tadi. Okey, sekarang kita dah tahu bahawa B ini adalah ruang untuk user define method. Okey, saya buang dulu A, B, C ni eh. Okey. So saya letak komen dekat sini. Okay, is the location of user defined method dekat sini. Jadi apa yang ini adalah proses. So saya ambil proses nak method kan. Okay. Alamak, tertinggal pula. Okay. So apa yang kita nak method kan, kita akan pindah kepada dekat kawasan sini. Pindah sini. So dekat sini saya akan cakap proses move to method. Okay, proses yang hilang tadi kita dah pindah kepada method. Okay, kat mana nak buat user define method? User define method di atas kali ni. Okay, saya buang yang kat sini eh. Saya buang dulu yang ni supaya awak dah tahu kot ini adalah kawasan untuk user define method. Okay, bila close saja method main, first kali kita kena buat dekat sini adalah method definition. Okay, kena buat method definition. Apa itu method definition? Ingat balik syntax tadi. Mana syntax dia? Yang dekat sini. Return type. Okay, kita nak return nilai apa untuk case yang ni? Average ni, dia adalah nilai apa? In ke, double ke, boolean ke apa? Double. Double. Okay, thank you Kausar dengan Azmi. So, tulis kat sini double. Okay, lepas tu, apa pula yang seterusnya? Method name. Apa nama method yang sesuai kita nak bagi dekat dia ni? Proses dia average. Nama kelas dia adalah call average. So nama method apa kita nak bagi? Nama method tak boleh sama dengan nama kelas. Okay. Okay, mungkin kita boleh guna find average. Okay, gunalah apa-apa pun tak kisah. Okay, saya buat find average lah. Dan mesti bermula dengan huruf kecil eh. Nama method mesti start dengan small letter. Okay, nak buat find average ke nak buat apa lagi eh? Buatlah apa benda pun kecuali jangan buat average. Nanti sama dengan formula. Okay, nama method mesti special. Kemudian diikuti oleh parameter. Okay, parameter ini, okay, tengok definition dia ni. Ini parameter. Parameter is a placeholder in the call method to hold value of the pass argument. Okay, maksud dia parameter ni, okay, parameter ni adalah, parameter ini adalah sama dengan argument. Cuma perbezaan dia, argument ni berada dekat method main. Manakala parameter ni berada dekat bahagian method, bahagian user define method. So apa benda lah benda tu? Okay, ada tak dia tulis kat sini? Okay. So, dekat bahagian belakang ni, parameter ni dia adalah argument, itu adalah variable. Okay, variable ataupun input dekat dalam syntax ni, dekat dalam method main ni. Okay, dekat dalam method main ini. Contoh, okay, kita ada dekat sini num1, num2, num3. So num1 ini, okay, saya tulis kat sini, num1 ini kita panggil dia is argument. Okay, sama juga dengan num2. Is argument. Okay, dan sama juga dengan num3. Dia adalah argument. Okay. Jadi argument ni bila dekat dalam method dia akan kan, kalau kat sini adalah num1, dia argument dekat bawah ini kita declare dia lain sikit seperti int n1. Kena bezakan. Bezakan, tapi sebenarnya n1 ini adalah merujuk kepada num1. Okay, dan kalau katakan nak letak sama medium boleh tak? Boleh je, sama je sebab num1 ni sama dengan num1 dekat sini.
sama. Kalau nama ni 5, maksudnya kat sini pun 5. Tapi biasanya untuk argument dan parameter kita buat lain sedikit untuk bezakan argument dan parameter. Tetapi maksud dia sama. Jadi kita buat kat sini N1 ataupun no one. Boleh tak? Dia merujuk kepada benda yang sama. No one ni sama dengan num one. Tetapi untuk membezakan argument dan parameter, kita buat lain sikit. Okay. Lepas tu kena declare setiap satu. No two. Lepas tu tutup dan ada open curly bracket. Okay, boleh tak setakat ini? Kenapa dia berbeza? Sedangkan value-nya sama untuk bezakan argument dan parameter. Kalau kita sebut argument, tengok dekat bahagian main method kat sini. Kalau nak kata parameter, tengok dekat dalam bracket ni. Dan sebenarnya dia boleh jadi sama. Tapi untuk first ni saya bagi berbeza dululah. Okay. No one, no two, no three. Dan kena declare setiap satu. In, in, in. Okay, declare setiap satu. Kemudian, ni tak selesai lagi Saya sambung balik dekat sini. Okay, selesai dah ke tadi? Okay, dah selesai dah. Kita cuba tengok kes-kes yang telah diberikan ini. Okay, ada beberapa kes yang diberikan. There are a few ways to define method. Okay, ada 4 kes. Look at case 1 first. Dalam case 1, dia kata not return value. Tak ada return value, tak ada parameter. Dua-dua tak ada. No return value dengan no not accept parameter. Okay, sebelum saya tunjuk apa benda return ni, saya tulis dekat sini dulu Bila kita dah ada method definition, kita dah ada proses. Okay, proses dah ada. Jadi dekat sini kita tulis saja return average. Macam tu. Baru siap kita punya user define method. Okay. So dalam user define method ni ada 3 perkara. Method definition. Lepas buat method definition, buatlah proses yang kita dah pindahkan tadi. And then kemudian kita return. Itu 3 perkara. Dah ada 3-3 ni, dah dikira betul kita punya user define method. Okay. So kita cuba run dulu. Aku ada yang tertinggal, saya tak declare ke apa ke, run dululah. Reach and file. Okay, kita tengok dulu. Kenapa tak ada? Okay, apa yang kurang dekat sini? Siapa boleh perasan? Apa yang silap? Kesilapannya saya bagi guideline dekat sini Okay, kesilapan dia adalah yang saya labelkan dengan warna kuning ni. Ada open dan juga ada close. Okay, close yang saya tak buat tadi. Okay, so bila dah selesai ini open dan mesti ada close. Okay, kemudian saya cuba run lagi sekali. Oh, average tak declare lagi. Okay, average tak declare lagi. So saya declare dekat mana Okay, saya declare dekat sini double average equal 0. Cannot find symbol num 1, num 2. Kenapa dia cannot find symbol pula ni? Call average, okay. Okay, sebab tak siap lagi. Tak siap lagi tak siap lagi. Okay, sebab dia ada kat bahagian atas ni kena tulis. Saya lupa tadi. Okay, so ni dah selesai. Bahagian method ni dah selesai. Okay. Dia tak boleh run sebab ada benda lagi. Kita belum masuk lagi topik yang kat atas Okay. Kita tengok case yang pertama. Dia kata no return value and no accept parameter. Okay, apa contoh no return value? Okay, tengok dekat case yang pertama Okay, untuk case 1. Apa yang no return value? Cara nak tulis syntax dia adalah bila tak ada return value, not return any value, kita kena tulis void. Okay, tulis void. So kat sini pun tulis void. Kemudian apa nama method dia? Method name dia adalah display hello. And then dia kata not accept any parameter. So tak ada parameter, maksudnya dia punya bracket ni akan kosong saja. Okay, dan biasanya kenapa dia tak ada return value? Sebab dia nak display message. Okay, so tak ada apa-apa value yang kita nak return. Itu contoh bagi case yang pertama. Iaitu dekat sini pun ada explanation lagi.
Nama method dia adalah display hello world. Dia not return any value, that's why dia pakai void. And then dia not accept any parameter, that's why bracket parameter dia kosong. Okay. Case kedua. Case kedua, not return any value. So bila not return, mesti akan tulis void. Okay. Kemudian dia kata accept parameters. So mesti ada parameter dekat belakang. Apa parameter dia? A dan juga B. Okay. Dan mesti ada nama method lah. Method name dia adalah print status. Okay. Dan jangan lupa ada open curly bracket dan juga close. Dan kalau tengok untuk kes yang kedua ni, dia bagi soalan secara selection. Okay, dia bagi soalan selection. Maksudnya proses untuk selection. Okay, ini proses dia. Dan dia pun tak ada return value. Okay, sebab dia nak terus print dekat sini. Jadi dia tak ada return value dan dia adalah void. Okay, harap boleh fokus lagi sebab dia bukan senang juga nak faham ni. Definition ni, dia dah bagi tahu nama method adalah print status. Dia did not return, that's why dia pakai void. Dia accept parameter, that's why ada parameter dekat dalam tu. Kita tengok case yang ketiga pula. Okay, case ketiga, dia ada return value. So bila ada return value, kita mesti tulislah return type dia. Kalau in, inlah return type-nya. Okay, kemudian dia kata did not accept parameter. Kalau did not accept, maksudnya parameter dia kosong. Okay, lepas tu mestilah ada nama method. Nama method mesti bermula dengan huruf kecil. Okay, kemudian tapi dia ada return. Cuma return dia tu terus dengan formula. Okay, dia return terus kat sini. Terus return dengan formula. Kenapa dia tak buat formula? Mesti dia buat formula seperti sum, 10 darab 10. Tak boleh sebab formula tu mesti ada parameter. Okay, disebabkan tak ada parameter, terus kita letak nilai di dalam return. Okay, dekat sini, nama method dia adalah print square. Return value dia adalah in dan dia not accept parameters. Okay. Dan kita tengok case yang terakhir. Case yang terakhir adalah return value. So bila return mesti ada return type dia. Kalau in, in lah. Kalau double, double. Kalau boolean, boolean. Dan dia accept parameter. So dalam ruang parameter ni ada value. In L dan juga in W. Lepas tu mesti ada method name. Method name dia find area. Dan dia ada return eh. Dia terus letak formula dekat situ pun boleh. Okay. Okay, kita buat exercise dulu sebelum saya sambung coding yang ni eh. Sebab coding yang ni dia tak masuk lagi topik yang sepatutnya bahagian atas tu. Okay, kita try buat exercise yang ini. Exercise number one. Okay, write the first line of method name. Okay, first line of method tu bermaksud barisan yang ini. First line of method saya buang dulu ni eh. Okay, first line of method yang ni. Method definition. Macam mana nak buat method definition untuk soalan nombor satu? Siapa nak cuba? Method definition untuk soalan nombor satu. Kena cuba, kalau tak lagi tak faham. Kan saya explain pun belum tentu faham. Kalau tak cuba jawab lagi tak faham. Tengok syntax dia. Macam mana nak buat. Dan dekat sini dia bagi tahu, dia dah cakap ni. Method name adalah my method. Kemudian dia sebut lagi. Dia ada three parameter. Ada tiga parameter. Dan parameter dia adalah satu in, dua string. Okay, jadi macam mana kita nak buat? Okay, dia ada sebut tak pasal return type? Ada tak return type? Kalau tak ada return type, maksudnya ha, kalau tak ada, dia adalah void. Okay, cuba. Cuba type apakah jawapan dia. Okay. Ada siapa cuba ke? Ah, itu belum cuba. Tengah try. Okay. Method definition. Soalan nombor satu. Okay. Method definition. Semua orang kena cuba.
Kalau tak cuba lagi tak faham. Kalau you cuba nanti you akan slowly faham. Nak cuba pun tak tahu, madam. Okay, yang ni saya kata tadi method definition. Ah, Kausar dah tulis dah. Method definition. Okay, so kalau method definition ada syntax dekat sini ni. Ah. Okay, Kausar tulis. Yang pertama Kausar tulis adalah, saya tulis jawapan dekat sini. Eh. Mana tu jawapan ni? Eh? Tepi dia lah kot. Okay, untuk soalan tadi, kenapa dia tak nak bagi saya tulis? Okay, sekejap eh. Besarkan sikit. Okay, so yang pertama sekali tulis void sebab dia tak ada sebut tentang returning value. Okay, soalan nombor satu eh. Okay, dan tak semestinya kau usah buat tu betul, orang lain tak betul eh. Tulis dulu. Okay, tulis dulu. Kalau awak rasa jawapan awak lain sikit, tulis. Cuba. Okay, void sebab dia tak ada return value. Kemudian diikuti oleh method name. Dia dah bagi dah. Method name dia adalah my method. Jadi kena ikut dia. My method. Ejaan sama. Kemudian kat belakang ni adalah perimeter. Okay, apa perimeter dia tadi? Dia cakap perimeter. Yang pertama adalah in. Dan ada dua string. Okay, kita start dengan in dulu. In, okay, saya rasa Kausar tertinggal A kot kan. Kausar mesti nak buat in A. Okay, in A. Letak dulu sebab dia kata ada satu integer. Kemudian string B. Okay, A, B, C ni kalau saya nak guna X, Y, Z boleh ke madam? Boleh sebab dia tak sebut pun kan. Nak guna X, Y, Z ke P, Q, R ke A, B, C boleh. Okay, lepas tu string C. Tutup. Okay, C ni jauh sikit, tutup. Okay, dan ada, biasanya ada open curly bracket dekat situ eh. Dan kita juga close. Okay, so jawapan Kausar tu betul, cuma tertinggal A saja, in A. Dan jangan lupa letak koma, mesti kena letak koma. Okay, mesti kena ada ni koma ni. Okay, jawapan not, void, yes, jawapan not betul. Okay, tepat sekali eh, ada koma, ada in A. Okay, yang lain boleh tangkap tak apa benda yang kita bincangkan ni? Ini adalah method definition. So minta tolong sangat tuliskan jawapan ni dekat dalam buku awak tu. Pada muka surat ini juga tulislah, dekat bawah tu ada ruang kosong kan. Okay, tulis dekat bawah ni terus pun boleh. Supaya senang nak study nanti. Bila sebut right first line tu, maksudnya adalah void sebab dia not return any value. Method name dan juga parameter ada tiga. Okay, boleh tak yang lain? Okay, Kausar dengan Nat confirm saya tahu dah, dia orang dah faham. Boleh betul. Okay, baik. Okay, Hazmi kata boleh kot. Saya nak cuba minta Hazmi jawab soalan nombor dua. Okay. Lepas ni dah jangan tak ada yang nak komen pula. Okay, kita try nombor dua. Nombor dua ni mencabar juga. Tak apa, saya bantu eh. Okay, saya nak minta Hazmi jawab nombor dua. Tapi yang lain pun jawab juga sebab belum tentu jawapan Hazmi tu betul kan. Kalau betul, betul lah. Okay. Okay, nombor dua. Dia kata write a method call. Okay, write a method call. Nama dia print American. Okay, itu satu. Lepas tu dia ada sebut tentang parameter. Okay, apa parameter? Banyak pula tu parameter dia. Dia ada day. Okay, day ni nanti dia akan keluar perkataan Saturday. So, bila keluar perkataan, Hazmi left Google. Dan left Google Meet. Okay, madam add Hazmi. Ah, okay, dah settle. Selesai masalah. Okay, bila dia ni dia keluar perkataan Saturday. Jadi apa data type dia untuk perkataan? Okay, itu satu. Yang kedua, parameter kedua adalah date. So, bila date, dia akan keluar perkataan juga. Perkataan, sorry. Date dia akan keluar ni, 22. So, 22 tu data type-nya apa? Kemudian, dia nak keluarkan month. Month ini perkataan Julai. Jadi kena kenal pasti data type yang boleh mengeluarkan perkataan. Kemudian dia ada year. Bila year dia keluarkan tahun dalam bentuk nombor. Jadi sama juga soalan ni. Kita kena buat method definition. Kemudian lepas dah buat method definition, kita kena buat satu lagi, display them in American format. Okey, ada dua benda nak buat eh. Ini benda yang kedua untuk display. Okey, buat dulu benda yang pertama ni. Okey, buat yang pertama dulu, method definition. Okey, cuba Hazmi and the gang. Okay, apa method definition dia? Dia ada return value ke tidak? Ada tak return value?
Tak ada. Tak ada. Okay, tak ada return value. So, kita tunggu bagi ruang untuk awak cuba eh. Return value tak ada sebab dia tak cakap pun ada return. Okay. Void print American string day in date. String months in. Yes, Kausar. Very good. Betul. Untuk part yang pertama dah betul. Sekarang part yang kedua pula. Dia kata kat sini suruh display. Okay, yang lain pun kena cuba tau. Okay, yang lain pun kena cuba. Kena cabar diri. Kenapa Kausar tulis dekat sini adalah why strings this month. Yes, betul Nat. Okay. Ya, yeah, betul lah Kausar. Very good. Masya Allah pandainya. Betul Kausar. Okay. So, kenapa Kausar tulis void tadi? Dan juga Nat tulis void? Oh, nampaknya dua orang ni betul-betul faham method ni. Sebab dia tak cakap pun ada return value. Okay. Kemudian, print American. Kenapa print American? Sebab dia dah mention dalam soalan nama method dia adalah print American. Data type dia. Data type untuk day. Day dia keluarkan perkataan Saturday. Jadi mestilah string. Okay, string day. Mesti letak koma. Retweet jawapan Kausar. Oh, retweet. Eh, semua main Twitter eh sekarang. Semua ada Twitter ke? Saya nak kena berjinak-jinak dengan Twitter lah ni. Tapi itulah biasa umur dah tua kan. Dia tak boleh nak brain. Saja je main dia tak main pun. Oh iya ke? Okay, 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 okay. Korang ada platform media sosial apa? Twitter, Insta, Facebook ada ke? Ada ke budak-budak muda main Facebook? Safaro pun dah tak on Facebook dah. Left dah daripada Facebook tu. Saya ada WhatsApp je. Yelah Hazmi dia bukan masalah ada WhatsApp sebab line dia tak okey. Dia kena pergi panjat pokok dulu line ada kan. Okay. String day. Okay. Masa tahun bila entah eh. Saya adalah Insta sekejap tahun, dua tahun lepas kot. Adalah sekejap Insta melayang budak-budak kan. Lepas tu dah tak sempat dah. Tutup tu. Okay. Kemudian kita dah keluarkan day, kita kena keluarkan apa pula? Date eh. Date dia akan keluarkan 22. Kausar dia buat apa? Oh, date dulu eh. So date adalah in sebab dia keluarkan nilai 22 nombor. Kemudian kita nak keluarkan bulan, Julai. So Julai itu string sebab dia perkataan. Okay. Kemudian lepas dah keluarkan bulan, dia nak keluarkan tahun. Tahun itu dalam bentuk angka. Okey, ada open curly bracket. Okey, sekarang dah boleh nampak tak macam mana cara nak tulis untuk method definition? Boleh nampak? Takkan masih confused lagi? Boleh, boleh dan. Boleh, okey baik. Kemudian bila dah ada open, dia ada bagi satu tugasan dekat kita. Tugasannya adalah untuk display. Display. So macam mana nak keluarkan Saturday, ada koma, ada Julai, 22, ada koma. Macam mana nak keluarkan benda tu? Ingat balik coding-coding yang kita buat sebelum ni. Yang ada plus, plus, plus tu. Okay, so kat sini kita tulislah indent sikit lah. System.out.print. Okay, kita nak keluarkan apa dulu? Saturday tadi kan? Saturday tu adalah day. Day. D betul kan D. Okey, keluarkan D dulu. Lepas keluar D, apa lagi nak kena keluarkan ni? Lepas keluar D ada koma. Okey, so koma tu dia hanya boleh tulis dalam message. Okey, letak macam ni. Koma, tempat kosong, titik, semua mesti dalam double quote. Okey, lepas tu kita nak keluarkan month. Okey, short term memory betul lah. Asyik lupa. Okey, anda tolong bagi tahu eh. Okey, months. Okay, lepas tu plus dengan, ini ada ruang kosong tak? Tengok Kausar buat lepas months, koma. Okay, kat sini ada koma tak? Tak lepas ada. Months, tak ada kan, tapi dia ada space kan? Dia ada space. So kalau ada space, kita buat macam ni. Letak macam ni, maksudnya untuk space. Ni untuk space.
Okay, untuk space. Kemudian baru kita plus dengan date ni. Date, okay. Kemudian lepas keluar date ada, sekejap, patutnya saya buka buku je lah. Tak payah saya nak kecil besar kan. Muka surat apa yang satu. 147. 147. Okay, thank you sayang. Okay, 147. Ah, tak payahlah saya nak buka tutup, buka tutup. Okay, lepas tu dia ada koma. So, kita kena plus dengan, okay, koma. Kemudian dia keluar 2015. Plus lagi dengan year. Kemudian semicolon dan kemudian close. Ah, macam tu je. Okay. Boleh ke untuk soalan nombor dua? Ataupun ada soalan? Ya Allah, dah pukul 12 dah. Boleh, madam. Okay, kalau yeah. Okay, thank you. Kita pergi kepada soalan nombor tiga. Okay, soalan nombor tiga. Ah, yang ni pula. Okay. Apa nak cuba ni? Okay, kat sini dia cakap method call dia, write a method call square and return. Oh, ni ada method call dah pula. Okay. Jangan terkeliru dengan method call dia. Okay. Kita fokus dekat sini. Dia kata method dia. Oh, sorry, sorry. Method call. Ada ED. Okay. Sebab ada satu lagi method call nama dia. Okay. Method tu nama dia square. Okay. Dan kemudian dia takes ni maksudnya parameter lah. Ni dia parameter. Okay. Takes integer. Kemudian dia ada return. Okay, dan dia nak cari apa ni? Square. Okay, square. So, kalau nak cari square, apa contoh square? Kalau saya tulis input saya parameter, input saya 2, maksudnya square nanti akan dapat 2 darab 2. Okay, akan dapat 2 darab 2. Dan tak semestinya 2, mungkin 4 akan dapat 4 darab 4. Ha, so apa variable yang kita nak letak untuk menggantikan nilai 2, 4, 7, 9, 100. Okay, sama juga step dia buat method definition. Okay, cuba buat method definition kat sini. Ada return type tak? Ada tak return type dia? Ada. Betul. Ada. Yes. Okay. So return type dia adalah int. Sebab dia hanya accept tadi integer saja. So return type dia int. Apa nama method dia? Square. Apa yang nama method dia? Ah, square. Okay. Kemudian apa parameter dia? Int. A. Seketa je. A saja. Tak semestinya A nak buat in X ke in Y pun boleh. Tapi kenapa satu je? Sebab dia kata nak cari square. Kalau A ni 4, maksudnya output nanti 4 darab 4. Kalau A ini 3, dapatlah 3 darab 3. Kalau A ni 10, dapatlah 10 darab 10. Okay. Dan dia ada return. So bila dia ada return tanpa formula, jadi kita tulis je dekat sini return. Nah, nak return apa? Terus kita tulis formula dia. Return A darab dengan A. Sebab dia tak bagi variable untuk pegang nilai A darab A tu. Jadi terus buat formula dia. Return A darab A dan close. Okay, dan lepas tu terus close. Okay, return X darab X. Yes, betul. Not pun boleh. Nak buat in X, return X darab X pun boleh. Dan jangan lupa semicolon dekat belakang. Tertinggal. Ah, okay, betul Nat. Okay, Nat dah betul-betul faham dah ni. Okay, very good. Okay, seterusnya nombor 4. Kita tengok soalan nombor 4. Okay, pastikan semua salin ya jawapan ni eh. Sebab nak study nanti senang. Kalau soalan exam pun dia tanya lebih kurang macam ni je. Untuk method. Okay, seterusnya nombor 4. Okay, nombor 4. Method name, nama dia is not divisible. Kemudian dia ada two integers. Yang ni dia bagi. Tak boleh pakai A, B, C dah. Dia dah cakap P dan juga Q. Okay. Kemudian dia bagi tahu return ada tapi dia return true. Bila true dan juga false. Dan ini kalau you nampak perkataan if
Dan ada dua option, either true or false, bermaksud dia adalah selection. Dia adalah selection. Okay. Dan untuk part ni, selection, dia adalah if awak boleh rujuk sampel. Sampel mana? Mana sampel? Ha, boleh tengok sampel nombor berapa ni? Sampel yang kedua, case tu. Ha, dia ada if else. Tapi untuk kes kita, kita nak return true dan nak return false. Okay. Alright. Cuba. Cuba tulis apa yang terdapat di fikiran awak. Sini saya guard lagi lah. Okay. If ada condition. Ha, lepas tu apa kita nak buat kat sini? Semicolon. Lepas tu else. Apa kita nak buat? Ada dua. Iaitu kat atas ni true, kat bawah ni false. Okay. Depan ni apa kita nak tulis ni? Okay. Itu panduan dia. Okay, cuba. Okay, cuba. Boolean, yes. Betul Kausar, boolean. Okay, sebab true dengan false memang kita kena pakai boolean. Okay. Satu lagi yang saya boleh bantu awak adalah apa operator yang kita nak pakai. Okay. Soalan dia, dia cakap kat sini if not divisible can be divisible. Ada satu formula, ada satu operator yang memang tujuan dia digunakan untuk check sama ada nombor itu can be divisible or cannot be divisible. Apa maksud can be and cannot be? Contoh kalau empat bahagi tiga, saya akan dapat satu point, berapa eh? Satu point something something eh? Satu point X, X, X contohnya. Maksudnya bila ada balance, ini maksud dia, yeah, satu point tiga tiga tiga. Thank you, maklumlah Hazmi dia teram max kan. Okay, satu point tiga tiga. So bila ada baki kat belakang, bermaksud dia cannot be divisible, cannot. Dia tak boleh dibahagi dengan tepat. Tapi kalau saya buat 4 divide by 2, kita akan dapat 2. Dia tak ada remainder, no remainder. Okay. No remainder bermaksud dia can be divisible. So apa operator yang yang ada remainder-remainder ni? Apa dia formula? Apa operator? Ah, modulus. So kita kena pakai modulus. Okay. Modulus dengan apa? Dia dah cakap kat sini, not divisible by Q. So P bila modulus dengan Q, apa belakang ni nak tulis? Bagi korang fikir dulu. Okay, cuba. Okey, besar daripada kosong. Tidak. Clue dia begini. Kalau bukan besar, equal zero. Okey. So kalau equal zero, maksudnya kita nak return apa? Yes, equal zero betul. So kalau equal zero, kita nak return apa? Nak buat equal zero boleh. Ataupun nak tukar, nak buat not equal zero pun boleh. Okay. Saya tak dapat catch up lah tajuk ni. Okay, okay, KJ. Macam ni lah. Nanti tak apa. Nanti bila saya tunjuk slide tu, mungkin boleh kot. Nanti kita cuba eh. Tapi KJ pastikan salin dululah jawapan untuk setiap soalan ni. KJ dah salin belum? Memang topik ni pening sikit. Sebab tu saya macam minta paksa juga. Cuba, cuba tulis. Kena cuba tulis. Okay. Sebab kalau tak cuba lagi lah lost.
Dah salin yang jawapan ni. Tak apa, KJ satu bilik dengan, okay thank you KJ. KJ satu bilik dengan Kausa kan, nanti suruh Kausa explain. Biasalah explain online-online ni memang pening sikit. Okay. Kita proceed yang ni. Lepas proceed yang ni, saya akan pergi kepada slide yang saya dah share tu. Rasanya kalau tengok slide tu mungkinlah boleh okay sikit. Okay, thank you KJ bagi tahu. Kalau tak bagi tahu kan saya. Okay, Hadiah nak cuba tak yang ni? Okay, kalau kosong true. Okay. Hazmi kata kalau kosong true. Kita cuba tengok soalan dia. Eh, salah pula dah. Okay, kita tengok. Saya clearkan dulu. Okay, dia kata true jika not divisible. True jika not divisible. Kalau zero, false. Yes, betul. Zero, false. So, apa kondisi? Dulu boleh nak buat false dulu pun boleh, tak kisah. Soalan nombor empat. Okay, kita start buat sama-sama eh. Okay. Apa return type dia? Return type dia apa? Okay, start dengan return type dulu. Okay, KJ mungkin boleh jawab juga. Return type dia? Okay, boolean. Okay, KJ, kenapa kita kata return type dia boolean? Sebab apa? Sebab apa boolean? Ini memang syntax dia. Mesti start dengan return type. Apa data type yang kita nak return? Kenapa boolean? Sebab ya sayang. Betul. Sebab true, false. Betul KJ. That's why dia boolean. Kenapa tadi return type dia in? Sebab nilai yang kita nak kira ni adalah in. Okay. Kenapa yang tadi ini void? Sebab dia tak ada nak return benda yang melibatkan pengiraan, tak ada. Sebab tu dia void. Itu. Okay, kalau dia ada nak pulangkan nilai, hasil tambah hasil darab, dia mesti ada apa data type-nya. Kalau yang dia darab ini adalah integer, maka keluarlah integer. Okay, yang ni sebab dia true false, so dia adalah boolean. Okay, KJ. Lepas kita dah tulis return type dia boolean sebab true false, sekarang kita akan tulis pula method name dia. Apa method name dia? Ada dekat dalam soalan tu. Apa method name dia? Lepas kita buat return type, mesti diikuti oleh method name. Ada dalam soalan tu dia bagi tahu. Betul sayang, betul. It's not divisible. Betul KJ? Macam tu je step dia. Sebab tu kita kena cuba. Kalau tak cuba memang lagi lost. Saya dulu zaman saya study pun saya tengok je kan. Saya cuba, saya pun susah nak faham dulu. Divisible. Tapi lecturer saya tu dia cakap, Samila awak kena cuba. Awak kalau awak tak tahu semua, awak mesti tahu satu benda. Okey, baik, baik puan. Macam itulah. Okey, dah selesai dah. Kemudian kat belakang dia ni, kita kena tulis adalah parameter. Okey, parameter itu adalah variable tu ataupun input yang dinyatakan dalam soalan. Apa benda variable ataupun input yang dia ada sebut dalam soalan tu? Kat belakang ni nama dia parameter. Apa variable yang ada? Ya, betul KJ. Yang tu pandai tu. Betul Hazmi. Betul KJ pun betul. Hazmi pun betul. P dan juga Q. Okey, kita dah tahu dia ada P dan juga Q. Tetapi kita tak boleh sekadar menulis P dan Q. Kita kena tulis apa jenis data type dia. Macam Hazmi tulis tu adalah in P dan juga in Q. Kenapa kita kata dua-dua ni in? Kenapa KJ? Sebab ya sayang pandai KJ kan. Kan kita dah kata boleh faham. Ini sebab dia kata two integers. Yes, very good. Betul. Okay. Sekarang KJ macam mana? Dah nampak sedikit dah cahaya-cahaya kefahaman tu. Muncul dah. Boleh sikit kot. Bila kita cuba memang insyaAllah kita akan dapat sikit. Okay, kalau tak dapat 100%, kita akan mula dengan 10% dulu. Okay, sebab tu juga dengan apa-apa study sekalipun, kita kena cuba. Okay, dan saya dulu pun bukannya terus pandai. Saya rasa awak dengan saya rasa korang lagi pandai daripada saya sebenarnya. Korang cepat pick up. Saya dulu seraga siang malam kena study baru pandai. Macam korang kan nak exam baru study pun dah pandai. Saya tidak, saya bukan pelajar yang cemerlang. Tidak, saya biasa je tapi
Saya rajin lah macam tu. Rajin sebab saya tahu saya tak berapa pandai, saya lambat. Tapi saya memang rajin sebab saya tahu. Kalau saya tak rajin, saya tak boleh. Okay, memang kena struggle lah. Tapi insyaAllah apa yang kita struggle, kita korbankan itu, kita akan dapat kemanisan dia nanti. So, kena setiap kejayaan tu mesti ada pengorbanan. Itu je. Cewa tiba-tiba lah. Tapi macam tu lah, itu yang berlaku dalam hidup saya lah. Apa yang saya korbankan, insyaAllah saya akan dapat kemanisan dia. Dia takkan mudah-mudah hidup ni. Orang kata apa, rezeki takkan datang bergolek kan. Tapi ada juga orang datang bergolek. Itu orang. Kita lain. Kita tak boleh samakan dengan orang. Kita tahu apa kelebihan dan apa kelemahan kita. Okay. So dah selesai dah. Ini dah tepat sekali. Okay. Kemudian baru kita pergi kepada proses dia. Okay. Proses dia, kita ada if. Okay. If apa? Dalam soalan tu dia ada sebut tadi. If apa saya nak tulis ni? If P is not divisible by Q. P is not divisible by Q means that kita guna modulus tadi kan. So P modulus by Q is not equal zero. Okay, this statement maksudnya P is not divisible. Alamak, eja tak betul. By Q. Kenapa kita kata not divisible by Q? Sebab kita menggunakan perkataan not equal zero. Maksudnya, bakinya bukan kosong, maksudnya not divisible. Formula ni saya tak faham lagi pasal. Okay, baik. Saya akan tunjuk satu contoh lagi. Eh. Thank you KJ tanya. Sorry. Dua pula dah. Modulus by itu not equal zero sayang. Zero, zero, zero. Okay, apa maksud zero tu? Okay, contoh eh. Simbol modulus ni pun favorite question juga. Okay, kesian Safarul. Keluar masuk dah dia. Tak ada baki. Ya, betul. Okay. Bila saya buat contoh eh. Saya buat P sama dengan 4. Sorry. Bahagi 2 pula dah. Bukan modulus 2. Modulus dengan Q. Sebab dalam soalan dia kata P. Ha, Q betul. Saya yang salah formula tadi. Okay, katakan saya tulis kat sini Q adalah 2. So, P modulus Q bermaksud 4 modulus dengan 2. Okey, 4 modulus dengan 2 ni adalah 4 bahagi dengan 2. Sama je kan? So, dapat 2, dapat 4. So, baki kita kosong. Jadi, bermaksud 4 modulus 2 equal 0. Ha, ni. Dia ambil baki macam Hazmi cakap. Dia ambil baki. Itu maksud 4 modulus 0. Tapi kalau saya kata P bahagi Q, maksudnya 4 bahagi 2, kita akan dapat 2. Itu perbezaannya. Kalau modulus, kita ambil baki. Ambil baki. Bila bakinya kosong, baki kosong maksudnya boleh dibahagi tepat. Boleh dibahagi dengan tepat. Can be divisible. Tetapi kalau kita letak simbol bahagi ni, okay, P bahagi Q, kita akan ambil nilai bahagi tu. Okay, setakat yang ini boleh faham tak KJ ataupun yang lain-lain? Mungkin yang bagi tahu KJ je, tata yang lain pun confused juga. Eh? Nasib baik KJ tanya. Okay, ini untuk yang boleh dibahagi. Kalau saya bagi contoh yang lain pula, seperti P sama juga dengan 3, Q sama juga dengan 2. So, bila saya tulis P modulus dengan Q, bermaksud 3 adalah modulus dengan 2. So bila 3 modulus 2, sama juga step dia 3 bahagi dengan 2. So dapat 1, dapat 2, baki 1. Okay. So baki 1 ni bermaksud bila 3 modulus 2, baki 1. Bila berbaki, okay, remainder ataupun baki. Bila berbaki maksudnya cannot. Cannot divisible. Dia tidak boleh dibahagi dengan tepat sebab dia ada baki. Okay. Tetapi bila saya buat P bahagi dengan Q ke bahagi dengan 2, so nilainya adalah 1. Alamak, nanti confuse pula sebab 2-2 nilai 1 kan. Okey, saya tukarlah. Saya tukar sebab takut confuse bila 2-2 nilai 1. Saya ambil kat sini 5 lah. Okey, 5 tukar. Kenapa tukar madam tiba-tiba? Bukan salah soalan. Takut confuse sebab jawapan 1, baki pun 1. Ha, jenuh sekejap awak confuse. Okay.
So saya tukar 5 bahagi 2. So kita dapat 2, dapat 4, baki 1. Okay. So bila saya tukar kat sini, bila nilai berbeza baru awak nampak sikit lah. 5 bahagi 2, kita akan dapat jawapan dia adalah 2. Okay, 2 yang kat sini. 5 bahagi 2 akan dapat 2 di sini. Okay, dan dia punya baki, baki dia adalah 1. So bila berbaki 1, maksudnya cannot be divisible dengan tepat. Tak apa, faham. Apa tu? Tak apa, tak berapa faham ke KJ? Ke apa? Oh, faham dah contoh tadi. Saya tak perlu tukar. Itu ke maksud dia? Ah, okay. Baik, baik, baik. Okay, settle dah. Okay. So, finally faham kan? Sebenarnya rungsing kalau tak faham. Ya? Okay, so saya padam dulu sebab dah faham dah. Alhamdulillah. Modulus ni favorite question. You boleh tengok eh. Soalan pasti memang ada je modulus tu. Okay. Jadi, ini saya buat warna lain lah sebab ni komen eh. Okay. Okay, kemudian ini mesti ada open curly bracket. Okay, mesti ada open curly bracket. So, jika dia not equal zero, bila not equal zero ni maksudnya dia berbaki kan. So, bila not equal zero, kita akan return apa? Bila not equal zero, kita akan return sebab dia tak ada formula. Return false ke true? Tengok soalan dia tadi. Return true if not. Okay, so true. Return true. Ni semicolon else return false. Okay, kemudian close. Itu sahaja jawapan dia untuk soalan nombor 4. Okay. Clear tak? Yang lain macam mana? True. Okay, betul Kausar. Okay. Yang lain macam mana? Boleh ke? Clear. Okay, Alhamdulillah. Okay, benda ni kalau kita dengar je kan memang susah nak faham. Kena buat latihan. Okay, kena buat. Tu masa saya explain tadi pun, saya dah agak dan susah nak faham. Kan? Okay, memang susah. Bila kita tengok contoh kita buat, dia akan slowly faham. Okay, kita pergi kepada soalan nombor 5. Siapa yang masih tak faham, dia kena cuba. Nombor 5. Tengok soalan nombor 5. Okay. Yang ni lain sikit. Yang ni lain sikit. Bagus soalan-soalan ni. Dia macam buat step by step. Dia up sikit-sikit-sikit dia punya tahap kesukaran tu. Okay. Yang ni pula nama method dia odd sum. Dan dia punya takes a positive. Oh ni lain sikit lah. Okay, ni lain sikit. Dia take positive value pula. Okay, ini susah lagi. Okay, kalau awak tengok kat sini eh. Okay, from 1 to n. Ini soalan dia, sequence ke, selection ke, repetition? Sequence, selection, repetition. Clue dia 1 hingga n. Repetition. Betul. Ini adalah repetition. 1 hingga n. Okey, sebab bila kita dah tahu dia adalah repetition, maksudnya mesti ada I, C, U. I bila kita nak start? Mesti start dengan saya nak ambil apa? I eh. Okey, mesti start I dengan 1 sebab dia dah cakap dah. 1. Okey, condition bila? Condition bila kita nak stop ni? Okay, condition dia kita nak stop bila I less equal N. Okay, updating dia. Berapa kita nak buat updating? Tambah 1 ke tambah 2 ke tambah 3? Tambah berapa? Updating ni. I equal I tambah. Tambah apa? Tambah, tak tahu. Tambah 2. Betul 2. Okay, kenapa 2? Okay, macam ni. Kita dah tahu kita nak take positive odd integers. Odd integers. Okay. Dan odd itu bermula dengan 1. Jadi kita dah tahu odd 1. Lepas 1, 3. Lepas 3, 5, 7, 9, 11 hinggalah n. Tak tahu n ni berapa. Nanti user akan bagi tahulah dia nak buat sampai bila kan. Lepas tu kita tengok daripada sini ke sini berapa dia update. Plus 2. Plus 2. Sebab tu updatingnya tambah 2.
Okay, bila kita nak jawab soalan tu, kita kena imagine dulu apa yang kita nak cari. Okay. So, bila kita dah dapat trace benda itu, kita cuba buat sama-sama soalan nombor 5. Okay. Yang pertama sekali, kita akan start dengan return type dulu. Okay. Dia ada return type ke tidak? Okay, kita kena start dengan apa dia punya return type. Tengok dekat sini. Dia nak return apa? Ha, dia kata ada positive, odd, integer. Dan semua-semua ni adalah integer kan? Jadi return type dia adalah okay, return type dia adalah in. Ya, yeah, betul. Okay, banyak dah komen kat situ. Betul, in. Okay, very good, in. Kemudian dia bagi tahu nama method. Okay, lepas kita dah buat return type, mesti diikuti dengan nama method. Apa nama method dia dekat sini? Odd sum. Yes, very good. Okay, kita tengok ejaan dia ada huruf besar kecil tak? Okay, saya ni pada buku ada kat sebelah. Okay. Odd sum, S huruf besar. Eh. So, kita kena ikut soalan. Kemudian parameter. Okay, betul. Odd sum, betul KJ. Okay, parameter dia, dia ada nombor apa ni? Ha. Dia ada nombor 1 hingga N. So, mana satu variable dia? Apa variable dia sebenarnya? Ini kita ada satu variable je dekat belakang. Iaitu in N. Sebab N ni mungkin 1, mungkin 2, mungkin 3, mungkin 4. Dan seterusnya. Okay, in N. Betul. Okay, in N. Lepas tu open curly bracket. Okay, sekarang sebab kita tahu dia adalah repetition, satu tu tak kira ke? Satu tu kira. Tapi sebab kita tahu ini soalan repetition dan dalam repetition kita ada I, C, U dan I bermula dengan satu. Okey, dalam parameter ni kita hanya letak variable saja. Okey, kalau benda tu dah ada nilai kita tak letak dalam tu. Kita letak variable. Dan variable satu tu dia datang daripada N lah juga. Sebab kita tengok kat sini ya. Eh. Okey, tengok kat sini. Kita ada satu, dua, tiga sampai N. Maksudnya semua nombor ni adalah N je sebenarnya. Okay, dia mewakili N. Okay, dan sebab dia ada ICU, yang tu yang kita akan start dengan satu nanti. Okay, bila dah masuk dekat dalam ni dan dia adalah repetition, okay, maka nak senang, kita buatlah secara for. Okay, tapi sebelum itu, dia kata nak kumpul kan? Okay, dia kata nak kumpul sum. Bila nak kumpul, kita mesti sediakan satu bekas sum sama juga dengan kosong. Ini macam biasalah. Bila nak accumulate, mesti ada satu variable nilai dia kosong dan kena declare. Okay, kenapa wujud sum equal zero? Kumpul odd. Okay, kumpul odd. Jadi nak kumpul mesti sedia satu bekas. Biasanya bekas dia tu nama sum lah. Sekarang kita nak mula dah kita punya repetition. Okay, bila repetition kita pakai for senang juga sebab dia duduk sekaligus kan ICU dia. Itu kita pakai repetition for lah. Okay, so bila for. Okay, kita nak start dengan bila ni? Kita nak start dengan in, nak pakai I pun boleh. I ataupun nak pakai bill lah. Okay, bill equal 1. Sebab kita nak start daripada integer 1. Kemudian bila kita nak stop, bila bill less equal n semicolon. Apa updating dia tadi? Bill equal bill tambah 2. Sebab kita nak hanya nombor nombor odd sahaja. Okay, boleh I, C, U. Tadi kita dah bincang kan bila kita nak start, start dengan 1. Bila kita nak stop, bila sampai dengan n. Kenapa updating dia 2? Sebab kita nak ambil odd sahaja. Okay, dan macam biasa bila ada for ataupun while mesti ada open curly bracket. Okay, lepas tu bila ada open curly bracket, okay, macam mana cerita dia ni kita nak buat ni. Tengok dekat sini. Okay, bila ada nilai 1, 1 ni kita akan simpan dekat dalam sum. Sekarang sum kita kosong. Okay, bila masuk 1, so sum kita dah ada 1. Okay, kita simpan dekat dalam sum. Bila 3 masuk, sum kita sekarang dah jadi 4. Okay, bukan 1 lagi. Bila 5 masuk, sum kita dah jadi 9. Bukan 4 lagi. Okay, bila 7 masuk,
dia dah jadi 16 bukan 9 lagi. Jadi dekat sini kita akan tulis formula sum sama juga dengan sum tambah tambah apa? Sum sama juga dengan sum Tambah dua. tambah Tambah dua kena tambah dua. dua ke tambah apa? Okey. Saya B. tengok. Tak Tambah tahu ya lah. betul tambah bil, betul tambah bil. Okey, semicolon, tambah bil. Lepas tu tutup. Okey, tambah bil. Kenapa sum sum tambah bil tadi saya dah tunjuk tadi? Bila nombor satu masuk, dia akan simpan dekat dalam sum. Okey, so ni bekas sum tadi. Sum kita kosong. Bila masuk satu, maksudnya sum dah jadi satu. Sebab tu sum sama dengan sum tambah bil. Sebab sum yang asal kosong, bil kita satu. Jadi sum kita dapatlah satu. Okey. Kemudian, bila di update, okey, bila update tambah dua, bil tadi satu, bila tambah dua dah jadi tiga. Sekarang tiga pula nak masuk. Bila tiga masuk, sum kita dia dah tak jadi satu. Dia jadi empat. Okey, macam mana dapat empat? Sum asal satu tambah dengan bil kita tiga, dapatlah empat. That's why inilah formulanya. Okay. Kenapa datangnya formula sum sama je dengan sum tambah bil. Okay. Kemudian, bila dah ada sum-sum tambah bil, dah selesai, kita tutuplah. Sebab tak ada apa lagi proses yang kita nak buat. Kita just nak simpan sahaja. Okay. Kemudian, kena ada return. Return apa? Return sum sebab dia ada formula sum tu. Return sum. Bila ada formula, kita terus return sum. Semicolon and then kemudian tutup. Okay, kemudian tutup. Okay, dapat tak? Boleh ke? Bill N, betul-betul. Okay. Okey, dah selesai untuk soalan 19. Sekarang saya nak masuk bahagian method call. Okey. Okay, method call ni bila saya explain memang akan ting-tong-ting-tong. Okey, lepas method call baru saya tunjuk slide tadi dan baru saya akan selesaikan soalan ni. Soalan ni tak selesai lagi sebab dia ada method call eh. Okey, sampai sini dapat tak? Okey, baik. Dah selesai. Okey, kita sambung lagi. Kita sambung lagi. Habis dah ke sambungan dia? Alamak, dah habis pula sambungan dia kat sini. Method call saya tak tunjuk lagi. Tak apalah, saya terus pergi kepada slide lah eh. Okey, dengan dekat dalam slide ni, saya akan sambung dengan method call pada muka surat 148, 149. Awak boleh rujuk dekat situ eh. 148, 149. Okey, tapi saya nak pakai slide pula sekarang. Okey, saya pakai slide yang ni eh. Okey. Mana nak slide show? Okey, refresh balik. Mungkin bila dah buat exercise tadi dah nampak sedikit. Okay, kita refresh balik. Okey, programming Java method. Okey, apa itu method? Method is a collection of statements. Mana saya punya conteng-conteng? Ah, ni dia. Highlighter bukan. PowerPoint. Mana pointer sana? Oh, laser. Okay, laser. Okay. Okay. What is method? Method is a collection of statement. Perform some specific task. Saya harap awak dah nampak dah apa specific task. Tadi kita dah buat soalan kan? Ada yang nak return boolean, ada yang nak check dia even atau odd, ada yang nak check dia adalah boleh divisible ataupun tidak divisible. Itulah task-task dia. Kemudian dia akan return result to the caller. Okay, caller ni yang saya tak explain lagi. Okay, and method also known as a function.
Okay, we have two types of method. Okay, we have standard library method dan user defined method. Okay, apa itu standard library method? Standard library method ini, dia adalah predefined method which is already built in method then readily available for use. Okay, Java dah buat dah benda tu. Kita just guna saja. Okay, contoh standard library method yang pertama adalah okay, untuk input data. Okay, bila input data, kita ada next untuk string, kita ada next in untuk integer, kita ada next double untuk nilai perpuluhan dan kita ada boolean untuk true false. Okay, ini adalah contoh-contoh standard library di mana dia adalah built-in method dan readily available for us to use it. Okay. Seterusnya, kita ada satu lagi standard library method. Bila kita nak cari square root, kita boleh guna SQRT. Kemudian, kalau kita nak cari nilai pau, kita boleh guna pau A.B. A ni nilai nombor, B ini adalah dia punya power of value A. And then last kali, kita ada print. Okay, ini standard library method. Bukan kita buat tapi Java dah ada, kita just guna saja. Boleh? Rasanya bila second round ni nampak dah kuat sikit. Ini kita panggil standard library method. Okay. Kemudian kita pergi pula kepada user defined method. Ini yang susah sebab ini programmer yang kena buat user defined method ni. Okay. Apa itu user defined method? Method that is defined by the programmer. Kita yang define method tersebut. Okay. And di mana lokasinya? User defined method must be defined inside a class outside main method. Tadi kita dah tunjukkan location dia. Okay, kemudian mana contoh dia? Ini saya bagi satu contoh eh. Okay, di mana lokasi dia? Kat mana lokasi dia? Ini saya nak bagi tahu, ini adalah yang dalam kotak kuning ini, ini adalah apa ni? Method main. Okay, ini adalah method main sebab ini adalah open method, ini close method. Okay, so user defined method must be inside the class outside method main. Outside maksudnya selepas blok kuning ni. Okay, kemudian saya nak tunjukkan mana lagi saya nak tunjukkan. Okay, ni dia berada dekat sini. Okay, dia berada di sini di antara dua curly bracket ni eh. Jadi saya dah buka dah curly bracket tadi. Jadi di sinilah kawasan untuk kita buat user defined method. Okay, clear sini. Ini lokasinya. Lokasi user defined method. Berada di antara close method main dan close class. Okay, sampai sini boleh. Kemudian ini kita panggil juga method body eh. Okay. User defined method, there are two types of user defined method. First, method without returning any value. So, bila without returning any value, dia tak ada value, dia tak ada calculation semua, kita akan gunakan perkataan void. Okay. Contohlah dekat soalan yang telah diberikan ini. Okay. Sekarang system.out.print Festival Insaniah Matrikulasi, dia kedudukannya berada di antara close method main dan juga close class. User defined method yang kita nak buat. Dan dia tak ada parameter sebab tak ada input. Tak ada variable kan. Jadi dia adalah void. Okay. Sorry. Dia adalah void sebab dia tak ada calculation. Okay. Kemudian yang kedua, contoh yang kedua adalah method with returning value. Sama ada nak return in, nak return double, nak return boolean ataupun nak return string. Okay, contoh yang diberi double area equal 3.142 times r times r. So kita dah nampak dah area ni bernilai double. Jadi kita akan return area. Okay, area ni bernilai double. Inilah yang kita cakap method with returning value. Okay, sebab dia ada value yang kita nak return. Okay, kita tengok pula the general format of method definition. Tadi untuk exercise 19 kita buat banyak method definition. Dan ingat syntax dia, return type, method name,
and parameter. Okay, saya ambil contoh yang tadi juga. Contoh yang kat sebelah ni, eh. Okay, yang ni tadi. Dia dah ada return. Tapi kita belum buat method definition. Sekarang kita nak buat method definition, eh. Apa dia punya return type dia? Okay, return type dia adalah double. Sebab area itu double. Kemudian apa nama method dia? Method name dia find area. Dan nama method mesti bermula dengan huruf kecil F. Okay. Kemudian apa dia punya parameter dia? Okay, parameter dia adalah R. Dan mesti kena declare kat dalam ni double R. Okay. So itulah general format for method definition. Okay. Kemudian kita pergi kepada yang seterusnya. Jangan lupa open dan juga close. Okay. Okay, yang ini. Ini tadi tak ada return value, so dia adalah void. Okay, bila void, macam mana nak declare? Apa return type dia? Void. Sebab dia tak ada return value yang sama ada in, boolean tu tak ada. So kita letak void. Kemudian apa nama method dia? Method name dia adalah message FIM. Tulislah apa benda tak kisah, eh. As long as nama method itu bermula dengan huruf kecil. Kemudian, apa parameter dia? Dia tak ada parameter. So kosong je. Okay, dia tak ada parameter. Dan jangan lupa letak open dan juga close curly bracket aja untuk void. Dia tak ada perkataan return. Okay, seterusnya. Ha, ini yang nak masuk yang baru ni, eh. Boleh juga rujuk buku surat 148 method call. Okay. So, yang ini, eh. User defined method is defined outside the main but inside the same class. Okay, ni dah selesai. Method will be called from main method. Ah, mana main method? Kat bahagian atas, eh. Okay, apa itu calling method? Using object name and method name for user defined method. Okay, kita tengok contoh. Okay, ni, ini general format dulu. General format of method call, first and second. Ada dua. First, kita kena create object. Macam mana nak create object? Mesti ada class name followed by object name equal new class name. And then lepas kita dah create object, baru kita boleh call the method. Dan syntax untuk call method itu adalah object name dot method name and argument. Tadi saya ada sebut awal tadi apa itu argument dan parameter. Argument dan parameter ni benda yang sama. Cuma bezanya, argument berada pada method main, parameter berada pada user defined method. Okay, selesai yang tu. Okay, tengok contoh dekat sini. Okay, contoh dekat sini. Kat bawah ni adalah user defined method. Dah selesai dah. Sekarang kita nak buat method call. Okay, kita nak buat method call. Tapi ada dua step. Eh. Step pertama, kita kena create object dulu. Macam mana nak create object? Ini syntax dia. Class name, object name, equal new class name. Okay, macam mana hasilnya? Kita akan tulis dekat sini. Okay. Kenapa jawapan dia circle obj equal new circle area? Tengok syntax dia. Class name. Apa nama class dia? Circle area. Object name. Kita letak obj. Nak letak nama lain pun boleh. Biasanya obj lah. Equal new. So equal new. Class name. Circle area. So ini step yang pertama. Okay. Kemudian diikuti oleh step yang kedua. Iaitu kita kena buat call method. Ini syntax untuk call method. Kita tengok macam mana nak buat. Okay. Object name. Obj tadi. Method name. Kat sini. Find area. Argument. Okay. Tengok argument dia adalah radius. Okay. Kat atas ni kita panggil argument. Radius. Bawah ni R. Kita panggil parameter. Tapi actually R dengan radius ni benda yang sama. Cuma kita sebut berbeza-beza untuk bezakan antara method name dan juga user defined method. Okay. Kemudian kita cuba selesaikan satu soalan, eh. Write a program to find area of circle by using Java without method and with method. Okay. So ada dua benda saya nak tunjuk ni. Yang pertama adalah Java without method. Ini yang biasa. Okay. Tengok soalan yang biasa ni boleh faham tak? Java without method. Ini coding biasa. Tanpa method. Dan dalam final, okay Azmi Fan, dalam final kalau soalan tu dia kata write Java program, dia tak mention method.
So you boleh pilih nak selesaikan secara method boleh, nak buat biasa pun boleh. Tapi kalau dalam soalan tu dia dah sebut pakai method, so you have no choice, kena selesaikan secara method. Jadi suka tak suka memang kena tahu nak selesaikan secara method. Okay, sekarang tengok macam mana saya tukarkan daripada without method menjadi method. Okay, pertama sekali, kita kena kenal pasti antara benda kat dalam ni, which one yang kita nak methodkan. Apa yang kita nak methodkan? Cuba bagi tahu saya. Kita nak methodkan apa ni? Daripada coding atas sampai bawah ni, apa yang sebenarnya kita perlu methodkan? Proses, betul. Okay, proses. So ini area ni yang kita nak methodkan. Betul, area. Yes, betul. Jadi, inilah benda yang kita perlu methodkan dia. Jadi apa kita kena buat dengan benda ni? Kita pindahkan area ni dekat ruangan user ni yang berada di antara close method name dan close class. Okay, boleh? Kenapa dia duduk bawah ni? Memang ini kedudukan dia. Okay, settle. Kemudian, apa berlaku? Okay, benda ni, tau ni, dia berubah ke tidak? Dia kekal ataupun dia berubah? Perlu ubah tak yang dalam box hijau tu? Ataupun dia kekal sama? Ada perubahan atau berubah? Kekal. Yes. Kekal. Letak je balik kat sebelah sana. Betul kau Kausar. So, nampak tak? Kita tak ubah apa-apa kan? Kekal. Okay, seterusnya, apa berlaku dengan sistem .out.print area is plus area? Kekal ataupun berubah? Yang last kali tu. Sistem .out.print area is area. Okay, Kausar kata berubah. Okay, mungkin juga boleh berubah, mungkin juga tidak. Okay, kita tengok eh. Okay, sekarang ni saya kekalkan dulu. Saya hanya nak ubah proses saja. Okay, dia boleh berubah dan dia boleh kekal eh. Kekal, okay, dia boleh dua-dua. Saya tunjuk. Sekarang saya tunjuk yang kekal dulu. Okay, sekarang sampai sini nampak tak macam mana yang berlaku? Kenapa tempat ni kosong? Okay. Okay, kenapa dia kosong? Sebab tempat ini tadi adalah area equal 3.142 times radius times radius. Sekarang radius, sekarang formula area dah pindah ke bawah. Okay, sekejap saya buang dulu ni. Yang ni dah selesai. Okay, sekejap. Yang atas ni kosong eh sebab area tadi kita dah pindah bawah. Yang lain masih lagi kekal sama. Okay, sekarang saya nak minta fokus bahagian bawah dulu. Bahagian bawah ni eh. Okay, bahagian bawah ni kita kena buat apa dulu? Buat method definition. Kenapa double? Sebab kita nak return nilai area ni double. Apa nama method dia? Find area. Apa dia punya parameter? Double R. Okay, kemudian kita mesti tulis return area. Okay, yang bahagian bawah ni jelas tak? Untuk user define method. Jelas, Linda. Okay, baik. Sekarang barulah saya boleh fokus kepada kat sini. Kenapa kat sini kosong? Sebab kat sini tadi adalah formula area. Bila dia dah pindah bawah, so tinggal kosong kat sini. Jadi tempat yang kosong ni kita kena gantikan dengan dua perkara. Apa itu dua perkara? Kita kena gantikan dengan create object dan method call. Okay. So macam mana nak ganti create object dan method call? Kita ganti yang ni dulu. Oh, sorry. Okay. Saya ganti dengan create object dulu. So create object syntax dia adalah nama kelas, object name equal new nama kelas. Okay, so kena hafal syntax tu. Kemudian kita buat, nak buat method call, object name, method name, argument. Okay, satu saya nak ingat. Start daripada close method sampai ke atas, kena ikut variable di atas. Kalau variable di atas radius, sini radius. Start daripada close dan ke bawah, kalau kat sini R, bawah dia guna R. Okay. Okay, kemudian masalah dekat sini, OBJ ni sebab saya nak print area. Area ni. Jadi saya kena tambah satu benda, area. Baru boleh print dekat sini. Okay, boleh tak setakat ini? Okay, slide ni saya dah bagi dekat korang eh. Okay, ini bila kita kekalkan system.out.print. Saya nak keluarkan area, jadi perkataan area saya kena assign kepada method call.
Okey, yang kedua. Okey, yang kedua, yang sebelah kanan ni eh. Okey, nampak tak perbezaan dia? Saya buat system.out.print area is plus, bukan plus area, terus plus dengan obj.findArea radius. Saya dah tukarkan tempat dia. Okey, nanti awak bandingkan eh, sini dan juga sini. Yang ini saya letak perkataan area. Jadi kat sini plus area saja. Kalau saya buang area ni tak ada. So obj.findArea radius terus letak dekat dalam ni. Terus letak kat sini menjadi yang ni. Ha, itu yang Kausa kata berubah tu. So dia boleh jadi berubah, boleh jadi tak berubah. Terpulang kepada kita. Okay. Ni tak ada dah. Okay, saya nak habiskan yang coding tadi. Kita tengok yang coding ni eh. Okay. Sekarang mana tadi? Okay. Apa tempat yang saya nak gantikan dekat sini tadi? Ingat tak? Apa yang saya kena gantikan? Yang pertama, saya kena create object. Yang kedua, saya kena buat method call. Okay. Bantu saya macam mana cara nak create object? Macam mana cara nak create object? Okay, saya buka slide yang ni tadi supaya awak jelas eh. Macam mana nak create object? Okay. Ini syntax dia. Nama kelas obj equal new nama kelas. So kita tulis dekat sini untuk create object eh. Saya buat dalam bentuk komen kot. Okay. So nama kelas kita apa tadi? Call average. Okay. So letak dekat sini. Call average. Okay. Lepas tu obj. Object name equal new. Okay. Call average. Lepas tu kena ada bracket dekat belakang semicolon. Itu untuk create object. Okay. Step kedua. Kita kena buat apa? Sebab kat sini saya nak display average. Jadi saya akan tulis dekat sini average equal obj. Ha, lepas tu dot dot apa? Method name. Method kan? Okay, method name find average. Okay, find average. Mana ke dia? Obj dot find average. Lepas tu ada kat belakang kan? Semicolon. Okay, sama dengan slide yang ni tadi. Ini. Okay. Okay. Kemudian dalam bracket tu dia ada apa kita nak tulis? Ha, dalam bracket ni kita nak tulis apa ni? Dalam bracket ni sebab dia ada argument kan? Apa kita nak tulis kat dalam dia? Enam. Ha, nak tulis apa? Num one. Lepas tu num two. Num three. Okay, kalau dekat bawah, kita ada no one, no two, no three. Tapi kat atas, num one, num two, num three. Sebab kat atas ni num one, num two, num three. Kena ikut geng dia. Okay. Lepas tu dah selesai. Sekarang barulah kita boleh cuba run. Okay, clear. Okay, banyaknya error. I cannot find symbol average. Okay, kita check dulu. Average dah declare ke belum? Average mana tak declare lagi ni? Okay, average dekat bawah eh. Okay, so kena declare dulu. Saya cuba lagi. Alamak, banyaknya kena find symbol. Num one, num two. Okay, sekejap kita tengok. Kalau tengok kat sini, kesalahan dia dekat sini. Oh, okay. Saya dah faham dah kenapa. Kenapa? Tengok kat sini kita buat no one, no two, no three kan? So dekat sini sepatutnya kena no one, no two, no three. Okay, kena ikut geng dia. Tak boleh ambil geng atas. Kena ikut geng dia. Okay, no one, no two, no three. Okay, saya compile dulu. Okay, dah complete dah. Kalau ikutkan kat sini macam tak payah declare dah sebab kat atas dah ada. Okay, kita check dulu eh. Okay. Kena declare, kena declare. Okay, so semua variable kena declare. Okay.
Eh, so kita run. Okay, number 1, 2, 4, 6. Okay, so dapat macam tu. Dia sama juga kalau saya tak buat secara method pun dia dapat output yang sama juga. Okay, tapi ini kita selesaikan secara method. Okay, saya akan screenshot coding ni, hantar dekat group Telegram awak supaya awak boleh rujuk dan boleh cuba eh. Okay, boleh rujuk dan boleh cuba. Tak, saya kecilkan sikit. Ini saya stop recording dulu.